Okey, assalamualaikum. Nama saya Amy lagu tu panggil lah. Okey, pendapat dia hak kita pakai selama seminggu dah lebih kurang kita pakai goni ni. Banyak juga membantu dia. Mudah. Duduk bawah je tu kita boleh buka goni mudah, boleh masuk kakak cabut. Ni. Lepas tu gagah dia ni nak lebih kurang juga ngagai ni. Setakat ni tak ada lagi gagah. Nak dresah kita terbuka 2 kali tak cabu po. Ni barang. Cabu buka nak dresah tu. Kalau ngagai tu angin penuh dulu lah baru boleh buka. Ni ada nombor sini, ni ada nombor ni. Nak dresah kita tel nombor 3 buka po. Pesan kita tu macam untuk orang Tina kata bocor ke apa ke, goni boleh membantu tu. Standby lah dalam kereta. Standby lah kereta goni. Mudah. Kasi orang Tina orang jatuh pun boleh berlaku. Tak ada masalah. Mudah lah. Untuk tengah jalan ke apa ke, bila ada emergency ke apa, boleh pakai lah. Pesan dia boleh pakai. Saya kecil, mudah. Boleh naik poket boleh asal ni. Dengan harga 900 berbaloi dok beli. Dengan harga 900 berbaloi dok apa. Ni barang. 1000 kita bayar lagi ni.